Macam mana malam pertama dalam kubur tu, Ustaz? Allahu Akbar. Malam pertama dalam kubur adalah malam yang kita tak pernah bayangkan. Sebab bila mana kita duduk dalam kubur, ketika itu dah kita sorang-sorang. Adakah isteri kita datang? Adakah ibu ayah kita datang? Naam, mereka datang. Sebab nak menguburkan jenazah kita. Lalu bila mana kita tengok daripada bawah, tengok seorang, tengok menangis, ada yang baca Yasin. Kita duduk happy, at least kita ada peneman. Oh, ada ibu ayah aku, ada isteri aku, ada suami aku, ada anak-anak aku. Bila mana selesai majlis, mereka beredar. Kita nampak tapak kaki, kita dengar tapak kaki mereka, kita nampak mereka beredar. Lonely, keseoranganlah kita. Ketika itulah datang satu cahaya, kata para ulama, datang seorang cahaya, satu cahaya datang kepada kita. Apa itu cahaya? Cahaya itu datang kepada kita. Wahai fulan, kata cahaya, janganlah kamu takut. Aku adalah amalan kamu yang kamu buat dulu. Jangan kamu takut, aku akan teman kamu sampai hari kiamat. Wahai fulan, ketahuilah, nanti akan datang dua orang malaikat, akan tanya kepada soalan kepada kamu, ma rabbuka, ma nabiyuka, ma dinuka. Maka jawablah ini. Jangan risau fulan, aku akan duduk dengan kamu. Okey. Bayangkan, Amalan kita datang. amalan kita datang. Amalan kita banyak ke sikit lain cerita? Which is amalan itu akan datang berbentuk cahaya. Bayangkan ketika kita hidup, amalan kita tak ada. Siapa nak tolong kita? Maka datanglah binatang-binatang buas. Sebab ketika mana datangnya malaikat Munkar dan Nakir bertanyakan soalan kepada kita, dia akan membawa satu tongkat. Tongkat itu dia akan bawa untuk pukul mana-mana orang yang tak boleh jawab soalan daripada mereka. Ma rabbuka, orang yang tak beriman, orang yang kurang ilmu ataupun which is yang banyak dosa, apa jawapan? Itu jawapan yang disebut oleh Nabi. Dia tak tahu nak sebut macam mana, dia tak tahu apakah jawapan dia. Padahal kita tahu dah kan. Tapi itu akan jawab adalah keimanan kita. Ketika itu dia jawab maka akan dipukullah oleh malaikat Munkar dan Nakir. Dan kata Nabi, berat pemukul itu ketika mana kamu letak di atas sebuah bukit ataupun gunung, letak saja, bukit gunung itu akan hancur. Tongkat itulah yang akan memukul. Berapa lama malaikat akan tanya soalan kepada kita? Ada ulama kata 7 hari, ada kata sebulan, ada kata 3 hari. Lepas pada dah tak ada tanya soalan. Kamu terimalah azab kubur. Kamu menikmatilah kehidupan kamu kalau kamu orang beriman. Which is kita akan duduk dengan family kita. Kalau bayangkan kita duduk dengan family kita, semua family beriman. Kalau kita lah pergi umrah kan, pergi travel, mesti kita nak duduk seat dekat-dekat atas flight. Kalau lah ayah kita, ibu kita duduk seat jauh-jauh, tak best kan. Macam itulah bila mana kita sampai di alam barzah, kita tengok rupanya adik-beradik aku bukan orang beriman, adik-beradik aku banyak dosa, ditempatkan di satu roh yang tidak beriman, satu roh yang banyak dosa. Kalau kita baca Al-Mulk tiap malam, Ustaz, apa jadi? Itu peneman. Dia amalan sebelah, betul Al-Mulk satu lagi. Betul. Itu antara peneman kita bila mana duduk di alam kubur. Dan Al-Mulk ni adalah satu yang Al-Mulk lah paling besar. Tapi lain-lain amalan insya-Allah membantu kita. Sedekah kita, solat kita, dan whatever is sedekah ilmu yang kita sampaikan, insya-Allah. Bayangkan kalaulah Yusuf postkan video ni, nauzubillah, tiba-tiba kita 30 tahun kita meninggal. Lama mana orang tengok video ni, berapa banyak yang dapat manfaat daripada video ni, kita di alam kubur kita akan dapat saham. Contoh orang yang share video ni, bila dia mati, selagi mana video yang dia share ada di media sosial dia, selama mana orang tengok, selama mana orang dapat manfaat, dia duduk di alam kubur, dia akan dapat pahala yang berteruskan. Ustaz boleh share tak satu je, kan macam-macam berlaku dari si jenis ular lah yang datang dalam kubur semua kan. Ustaz boleh share satu je azab yang memang duduk dekat dengan dalam hati Ustaz, azab dalam kubur ni khas untuk viewer-viewer yang masih tak baca Al-Mulk sebelum tidur, Ustaz? Ular lah. Ular akan membelik dan akan mematuk. Bukan tak baca Al-Mulk, orang yang banyak dosa. Al-Mulk ni adalah satu, ialah peneman kita.
Bukan orang tak baca ilmu tu boleh patut ular. Taklah. Sebab kita ada banyak amalan lain. Ada orang tak baca ilmu, ada orang baca surah lain. Tapi itu antara surah yang boleh menyelamatkan kita daripada azab kubur. Yang paling bahaya ular lah. Ular itu bila mana dia belik badan kita, ni setengah ulama, cuma gambaran the real pandangan wallahu alam. Dia akan belik kita, dia akan patuk kita. Maka datanglah binatang-binatang yang kita tak tahu dari mana akan menyakitkan kita. Anak-anak akan makan, semua-semua akan makan jasad-jasad kita. Benda tu lah benda yang kita tengok, risau. Hari ni kalau orang kata tak apa Ustaz, saya berani dengan ular. Ular yang kita akan jumpa di alam kubur, bukan kita jumpalah, kalau orang yang tidak beriman akan jumpa, adalah ular yang sangat ganas, ular yang sangat memang kita tak pernah nampak dan sangat besar. Sebab itulah, itu antara perkara yang alam kubur adalah satu alam yang kita wajib beriman, dan azab di alam kubur itu adalah satu perkara yang wajib kita beriman.